Ini ciri-ciri apa sih? Diam. Lanjut.
Yang saya belum join. Oke, sudah. Lanjut ya. Hai. Baik. Ya. Dan run. Sibet. Hei, dan run. Cek. Hei. Kompak. Kenapa? Nada gugup aja. Kenapa, Bung? Aduh, I'm sorry, Bung. Oke, okay, I'm sorry, Bung. Santai-santai, kasih dah. Kau dah cari orang pertama. Ipek. Lokal.